Nama game ni adalah Soalan Tangkas bersama Aziz Harun. So, kita pilih soalan ni berdasarkan pemilihan Aziz Harun terhadap seorang wanita. Okay, alright. Okay. Rambut panjang atau pendek? Panjang. Lurus atau kerinting? Kerinting. Awek berambut berwarna atau hitam natural? Hitam natural. Awek pandai main gitar atau drum? Gitar. Awek pandai memasak atau menjahit? Masak. Yang bela ikan atau kucing? Kucing. Awek pandai bawa motor atau pandai bawa kereta manual? Motor. Awek beli stick light pink ataupun merah? Merah. Awek bertudung bawal atau shawl? Shawl. Awek pakai kasut tumit tinggi atau sneakers? Sneakers. Perancangan untuk Aziz ialah untuk membuat single lagi. Okay. Nanti after raya Aziz akan release single kesebaru Aziz. Tapi for now Aziz nak fokus belajar. Because as soon as I get back, I have exams to sit. So good luck to me. To all peminat tengok Aziz, Aziz nak say terima kasih banyak untuk support Aziz. Terima kasih Aira untuk bagi Aziz sama MeleTOP untuk bagi Aziz peluang untuk datang and be interviewed semua. Follow Aziz kat Instagram and Twitter, Aziz Harun 212, and tweet me random things, spam je, apa-apa, I don't.